Kasi hatuk dia ada, tutup kelo tu. Aduh, ada tak barang. Lagi cok mana? Cok ni tak. Lagi tinggal macam tu saja. Tuduh lah. Cek sebab siapa apa? Dia masuk pakai orang ramai dua kan lebih. Tak boleh dia goyang. Saya ni. Ini capo bola ni. Capo dia. Ini banyak masang ni. Okay. Oh, bodoh pula. Apa makan kambing nak makan kambing. Okey, tak wajib tok ada apa buat? Oi, bola lagi. 12. Jangan mau bisai. Patih mesti. Dah pernah buat malam ni. Dia tak tak takut kuat tu. Dia boleh buat molek pun sana. Tu dia nak tok saya. Ha. Terlupa pergi tadi. Tengok sih. Kalau sih hello antara Saleh tu. Ah boleh lah 7-8 ringgit kan, 10 ringgit tu saya tu. Terus kecil lagi 5 ringgit. Tapi kalau bang, jangan lama. Jalan babi lah. Tak laku tu Selamat menikmati.